Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini dapat lagi kita berkumpul bersama-sama untuk kita mentadabbur kalam Allah Azza wa Jalla, yang mudah-mudahan itu dapat menambahkan keimanan kita dan terus menambahkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sedikit sebanyak dapat membantu kita untuk mempraktikkan apa yang telah Allah Subhanahu wa taala tekankan di dalam buku panduan kehidupan kita supaya kita selamat di hari akhirat nanti insya-Allah. Jadi alhamdulillah kita masih lagi membicarakan tadabbur di dalam suratul Fajr. Pada minggu yang lepas telah kita bincangkan daripada ayat 1 hingga ayat 18. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan sambung ayat 19 sehingga ayat 26 insya-Allah. Jadi seperti mana yang kita fahami bahawa di dalam surah Fajr terbahagi kepada 3 fasa. Fasa yang pertama, Allah Subhanahu wa taala menceritakan berkenaan dengan nikmat yang menyebabkan manusia tertipu dengan dia. Apabila mana Allah Subhanahu wa taala menggambarkan bagaimana 3 kaum yang telah kita sebutkan, iaitu kaum 'Ad, kemudian kaum Thamud dan kaum Fir'aun, yang mana mereka ini tertipu dengan kelebihan-kelebihan dan kenikmatan-kenikmatan di dunia, sehingga kan mereka lupa kenikmatan yang betul-betul hakiki, iaitu kenikmatan masa yang telah Allah Subhanahu wa taala bersumpah di awal-awal surah. Yang pertama, Allah Taala bersumpah dengan waktu fajar, wal fajr, keberkatan pada waktu fajar itu sendiri. Mereka yang betul-betul memanfaatkan waktu tersebut untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka hari-hari yang dia akan hadapi merupakan hari-hari yang terbaik, kerana harinya akan dipandu dengan kerahmatan dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala menceritakan pula wal fajr wa layalin ashr, menceritakan kelebihan 10 terawal di bulan Zulhijjah. Kemudian Allah Taala menyebutkan dari walayali wasyafr wal laili idza yasr, waktu yang ketiga itu pada waktu malam. Mereka yang tertipu dengan dunia hanya memikirkan kenikmatan dan kelebihan di dunia, tetapi mereka yang betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tidak melihat benda-benda tersebut sebagai kenikmatan yang hakiki, tetapi kenikmatan yang hakiki yang perlu dinikmati oleh seorang hamba Allah Azza wa Jalla adalah menikmati sisa-sisa umur ataupun waktu yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mereka gunakan sebagai bekalan di hari akhirat nanti. Maka mereka yang betul-betul bijak menggunakan waktu-waktu tadi, waktu-waktu yang utama seperti mana waktu fajar, 10 terawal daripada bulan Zulhijjah, dan pada waktu malam, kerana waktu-waktu tersebut ibadah yang kita lakukan, yang kita laksanakan, pahala yang lebih berganda berbanding dengan waktu yang lain. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kemudian di dalam fasa kedua di dalam surah Al-Fajr, Allah Taala menceritakan bagaimana keadaan mereka yang telah sombong dengan kelebihan yang telah diberikan oleh Allah. Okey, kita lihat kaum 'Ad, kaum Thamud dan kaum Fir'aun, kelebihan tersebut menenggelamkan mereka, sehingga kan mereka melampaui batas yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala,
yang akhirnya menyebabkan mereka menerima ancaman dan azab daripada Allah Subhanahu wa taala sehingga menghancurkan dan menghilangkan nikmat-nikmat yang mereka banggakan sebelum itu. Dan kemudian fasa yang ketiga Allah Taala menceritakan tadi bila mana mereka sombong, mereka menjadi golongan yang gagal, yang tidak berjaya. Okey, maka dalam fasa yang ketiga Allah Taala menceritakan apakah ciri-ciri mereka yang gagal tadi itu. Apakah yang menyebabkan mereka ini menghumban diri mereka ke dalam perkara yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ciri-ciri pertama yang Allah Taala telah gambarkan kepada kita, Allah Taala sebut kalla bal la tukrimunal yatim. Okey, mereka semua ni dengan kelebihan yang mereka ada, rezeki yang Allah Taala berikan, Allah kayakan dan sebagainya, mereka ini tidak sama sekali memuliakan anak-anak yatim. Okey, berbeza. Kenapa Allah Taala menggunakan kalimah memuliakan? Kenapa Allah Taala kata membantu anak yatim ke ataupun memberi sedekah kepada anak yatim? Kerana ada anak yatim dengan orang yang fakir ini berbeza. Macam yang telah sebutkan, anak yatim ni kebanyakan daripada mereka, hampir daripada mereka tersebut ada yang mewarisi harta anak-anak ayah mereka. So dari segi harta insya-Allah banyak, cuma diuruskan oleh orang-orang tertentu. Berbeza dengan fakir miskin memang tak ada duit. Sebab kadang-kadang Allah sebut ta'amul miskin, beri makan pada orang miskin, beri sedekah pada orang miskin. Tapi bila anak yatim Allah gunakan kalimah mereka semua ini tidak memuliakan anak-anak yatim. Maksudnya anak-anak yatim bukan kurang daripada harta, tetapi mereka ni kurang dari kasih sayang. Mereka kematian bapanya, kematian maknya, maka mereka ini dah harga kasih sayang. So Allah Subhanahu wa taala mengajar kepada kita dengan anak yatim kita kena muliakan mereka dengan curahkan kasih sayang. Dengan apa saja cara. Maka yang termudah bagi seseorang nak memuliakan anak yatim seperti mana yang telah diajar oleh Nabi, cukup kita musak kepada anak yatim pun dah dikira macam kita memuliakan anak-anak yatim. Mudah. So mereka yang tak memuliakan anak yatim daripada asal pun tak memuliakan, tak ada curahkan kasih sayang. Bagaimana pula mereka nak memberi ataupun menolong anak yatim ni? So Allah Taala keluarkan kaedah paling mudah, cara mudah untuk engkau bermuamalah dengan anak yatim. Satu cara iaitu dengan memuliakan mereka, bukan dengan harta, tetapi kau boleh memuliakan mereka dengan curahkan kasih sayang kepada mereka. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Tu ciri yang pertama lah. Ciri yang pertama, mereka yang gagal tak memuliakan anak yatim. Ciri yang kedua Allah Taala sebutkan apa pula? Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Tahaddu, Allah menggunakan kalimat tahaddu yang memberi makna apa? Tidak, mereka ini tidak mendorong orang lain untuk memberi makan kepada orang miskin. Mana kata apa? Allah Ta'ala berikan cara dan kaedah yang mudah. Walaupun kau ni tak berduit, walaupun kau pun tertolong daripada golongan orang-orang yang miskin contohnya, cara kau nak tolong orang miskin yang lain, setidak-tidaknya kau tolong orang lain, ajak orang lain untuk beri makan kepada fakir miskin. Okey? Cara paling mudah. Kalaulah kita ni tak nak nasihat orang, tak suka nasihat orang untuk beri makan kepada fakir miskin, apatah lagi nak beri makan pada fakir miskin. So Allah Ta'ala memudahkan kita cara untuk engkau tidak gagal dekat dunia ni, tidak mencontohi macam mana golongan kaum Fir'aun, kaum Thamud dan kaum 'Ad ni. Cara yang paling mudah, setidak-tidaknya engkau dorong orang lain, beri motivasi pada orang lain, nasihat pada orang lain untuk sama-sama tolong orang miskin ataupun beri makan pada orang miskin. Okay, kadang kita tengok kat ujung kampung kita ada orang susah, ada ibu tunggal. Paling tidak kita sampaikan, sampaikan informasi yang ibu tunggal susah ni, kita kena tolong dan sebagainya mengikut kemampuan kita.
Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan kita masuk ciri yang ketiga. Di dalam suratul Fajr, Allah Ta'ala gambarkan 4 ciri orang yang gagal. Orang yang akan mencontohi sikap kaum Fir'aun, kaum Thamud dan kaum 'Ad tadi. Dan yang keempat adalah Allah Ta'ala sebutkan di dalam ayat ke-19 ni, wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma. Okey? Wa ta'kuluna, dan mereka ni memakan at-turath, dia daripada pewarisan lah, warasah. Kata mereka ini memakan harta pusaka ataupun harta yang sepatutnya diwarisi, aklan lamma, makan yang lamma ni maksudnya makan yang lampau. Okey. Di sini Allah Ta'ala gambarkan mereka yang gagal adalah mereka yang memakan harta pusaka ataupun harta anak yatim dengan melampau batas. Okey, dekat sini Allah Ta'ala tunjukkan gambaran mereka yang antara yang teruk, mereka diberikan amanah untuk menjaga anak yatim contohnya. Dan kita diamanahkan untuk menguruskan harta pusaka mereka. Dan Islam tidaklah melarang kita untuk menggunakan harta anak yatim yang kita jaga, tapi dengan syarat, dengan ma'rufah, dengan baik. Mana kata sekadar mana keperluan dia. Janganlah sampai kita guna, nak hantar budak di sekolah, anak yatim di sekolah, kita kena beli alfat dengan duit dia. Boleh hantar anak sekolah. Tidaklah macam tu. Itu dah aklan lamma lah tu, makan yang melampau. Okey, so Allah Ta'ala gambarkan orang yang paling gagal, orang yang paling teruk adalah mereka ni makan harta anak yatim, harta yang diwarisi, yang sepatutnya diwarisi kepada orang yang sepatutnya melampaui batas. Okey, ini cerita berkenaan dengan anak yatim. Macam mana pula orang yang makan harta orang lain? Mana dia kata bukan hak dia, tapi dia ambil hak dia. Itu pun termasuk juga di dalam ayat ni. Mana kata sepatutnya hak tersebut kita sampaikan kepada orang tu, kita guna. Ataupun kita ambil hak orang dan sebagainya. Apa sahajalah sedikit-sedikit perkara. Jika bukan hak kita, kita ambil, kita termasuk di dalam ayat ni. Dan orang yang paling teruk daripada itu adalah mereka yang memakan harta anak Allah Ta'ala sekalian. Harta di dalam satu ayat lah, bila kita nak sebut berkenaan dengan sedekah ni, Allah Ta'ala sebut di dalam surah Zariyat. Allah Ta'ala kata, wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal marhum. Allah Ta'ala kata, di dalam harta-harta mereka, ini Allah Ta'ala ceritakanlah macam mana orang-orang yang beriman ni. Daripada harta mereka itu ada hak bagi orang yang meminta, apatah lagi orang yang tidak meminta. Okey, dalam ayat tersebut menekankan kepada kita antara ciri-ciri orang yang beriman tadi, dia sentiasa bersedekah apa sahaja harta yang dimiliki lah. Dan dia kata apa sahaja duit yang dia ada, dia mesti rasa bahawasanya dalam duit aku ni ada hak yang perlu aku asingkan untuk aku sedekahkan kepada orang-orang miskin, sama ada yang meminta ataupun yang tidak meminta. Almarhum, mereka yang lebih dihormati lah, sebab yang tak meminta ni lebih dihormati. Maka kalau kita kenal ada orang miskin, dia tak suka meminta, kita kena turut memberi kepada dia, kerana gelaran bagi dia adalah almarhum. Mereka bukan almarhum yang meninggal ni lah. Almarhum ni maksudnya yang hormati, terhormat, sebab dia tak meminta walaupun dia dalam keadaan yang susah. Maka kedua golongan ini kalau kita tahu, kita kena sampaikan hak yang ada di dalam harta kita. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Okey, ni ciri yang ketiga. Kemudian Allah Ta'ala sebutkan pula ciri yang keempat.
Okay. Allah Ta'ala kata wa tuhibbunal mala hubban jamma. Tambahan daripada itu, mereka mencintai al-mala, merujuk kepada harta, hubban, cinta, jamma, cinta yang melampau juga ni. Okey. Ada di kalangan manusia yang mana mereka ini tergolong di dalam golongan yang ayat ke-20 ni. Sangat mencintai harta mereka, cinta yang melampau. Adakah kita tidak boleh mencintai harta? Boleh, tak jadi masalah lah. Kita cinta tu tak ada masalah. Harta yang kita ada, kita nak sayang, tak ada masalah. Tapi bila masalah, bila datang dua benda ni, ayat akhir ni kata apa? Hubban jamma. Dia cinta pada harta dia lebih daripada Allah Azza wa Jalla. Sehingga sepanjang kehidupan dia, saat kehidupan dia, apa yang dia fikir tak lain bukan yang dipikir adalah harta dunia, kemewahan dunia, apa yang dia nak sediakan di dunia. Sehingga dia buat apa yang perlu dia bersiap sedia ketika mana di hari akhirat nanti. Okey, apa saja jenis harta? Ada orang yang cinta kepada kereta, ada orang yang cinta kepada anak isteri, ada orang yang cinta kepada tanah. Nak katakan mereka dicinta sangat kepada harta sehingga dia sayang untuk mengeluarkan daripada harta dia untuk disedekahkan kepada orang lain. So suratul Fajr tak lain tak bukan Allah Ta'ala sangat tekankan kepada kita. Nak jadi orang yang berjaya, nak jadi orang yang tidak melampaui batas. Seperti mana kaum Fir'aun, kaum Thamud dan kaum Ad. Setiap kelebihan yang kita ada, untuk kita bersihkan kelebihan tersebut, tak lain tak bukan kita kena sampaikan, sedekahkan hal tersebut, harta tersebut kepada orang lain. Kalau tidak, penyakit kelebihan harta tadi ataupun kelebihan yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita akan merosakkan jiwa kita dan diri kita, yang akhirnya menyebabkan kita melampaui batas, kita lupa matlamat kita, dan akhirnya kita akan menjadi orang yang rugi dan orang-orang yang gagal. So 4 ciri yang Allah Ta'ala tekankan kepada kita untuk kita tidak ikut. Pertama, mereka yang tidak memuliakan anak-anak yatim. Pertama. Yang kedua adalah mereka yang tidak mendorong orang lain ataupun memotivasikan ataupun menasihat orang lain untuk memberi makan kepada orang-orang miskin. Yang kedua, yang ketiga adalah mereka yang ambil hak orang lain. Di dalam ayat ke-19 tadi, wa ta'kuluna turatha aklan lamma. Dan seterusnya ayat yang ke-20 adalah mereka yang sangat mencintai harta mereka dan cinta yang melampaui batas. Nah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Jadi kita tahu tadi Allah Ta'ala sebut yang sebelum berkenaan dengan sifat-sifat kaum Fir'aun, kaum Thamud dan kaum Ad. Mereka ni apa? Alladzina taghaw fil bilad. Mereka ni melampaui batas. Okay, sebab apa melampaui batas? Sebabnya mereka ni cinta pada harta mereka melampaui batas, melampaui had yang sepatutnya. Hatta di dalam suratul Adiyat, Allah Ta'ala disebut di dalam ayat ke-6, ayat ke-7 dan ayat ke-8. Allah Ta'ala kata apa? Innal insana li rabbihi lakanud. Sesungguhnya manusia kepada Tuhannya sangat-sangat mengingkari kepada Tuhan. Sifat manusia yang sombong, yang tidak mahu dengar apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Wa innahu ala dhalika la syahid. Mereka ni pula adalah ingkar, sungguh-sungguh pula mengingkari apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah Ta'ala sifatkan mereka ni juga wa innahu lihubbil khairi la syarida. Sesungguhnya manusia yang tadi itu mengingkari Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah mereka yang sangat mencintai harta-harta yang berada di atas muka bumi ini, cinta yang melampaui batas. Jadi kita fahamlah sebab apa kita melanggar perintah Allah, sebab apa kita melampaui batas, sebab apa kita melakukan kemaksiatan.
selalu buat dosa, tak lain tak bukan kelebihan yang kita ada, kenikmatan yang kita ada, apa saja rezeki yang kita terima, kita lupa itu datang daripada Allah, dan kita kurang bersedekah, kurang menginfakkan di jalan Allah, yang akhirnya akan menjerumuskan kita untuk menjadi orang yang melampaui batas, seperti mana Fir'aun dan yang akhirnya diancam azab Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan kita lihat ada orang yang sangat menghambakan dunia, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ada sebut dalam satu hadis, apa, ta'isa 'abdud dinar, ta'isa 'abdud dirham, ta'isa 'abdul qatifah, ta'isa 'abdul khamilah, in u'tiya rudi wa illa yuqa lam yardi. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, celakalah hamba dinar, macam kita guna ringgit Malaysia lah. Celakalah hamba yang mencintai hamba kepada ringgit. Ta'isa 'abdud dirham, celakalah kepada hamba dirham. Dan Allah Ta'ala, Nabi kata lagi, ta'isa 'abdul qatifah, celakalah hamba kepada pakaian. Ta'isa 'abdul khamilah, celakalah kepada hamba karpet. Wa in u'tiya, bila mana diberi dia redha, dia suka. Wa illam yu'ta lam yardi, kalau tidak diberi dia tidak redha, tak sukalah. Okay. Jadi ini contoh hadis yang Nabi SAW katakan, sifat manusia ni, hawa nafsu dia macam-macam. Ada orang yang cinta sangat pada kereta, mana kata ada saja kereta baru dia akan sungguh untuk tukar kereta dia. Ada orang dia cinta pada tanah, kat mana ada tanah kosong yang dia tahu, yang diiklankan dia pergi beli. Ada orang yang beruang, apa saja rumah baru yang dia jumpa yang lelo dia beli. Ada juga hamba kepada handphone ni, kan, mobile, apa-apa sajalah keluar saja, iPhone 6 ke 7 ke 12, 13, 14, 15, dia beli semua. Setiap tahun dia beli. Ni hamba kepada handphone juga. So, tadi Nabi kata, celakalah hamba pada pakaian, kan. Apa saja pakaian baru yang keluar, yang jual, kita beli juga. Dan hamba kapek pun ada juga. Ni kena juga kat kita, kan. Ada saja kapek baru yang kita pergi kat pasar tengok, kita nak beli juga. Pulun juga nak beli. Jadi itu semua contoh-contoh hawa nafsu manusia. Jadi kita tengok, kita muhasabah diri kita. Aku ni ke arah mana? Dia hamba suka tak jadi masalah, tapi jangan sampai yang melampau sangat. Mesti juga kena beli, sampai setiap masa kena fikir. Hari-hari fikir pasal bisnes, hari-hari fikir macam mana aku nak berjaya, apa yang aku nak kena ada akan datang bulan depan, income aku macam mana. Jadi hal-hal ni lah yang akan merosakkan hati kita, yang akhirnya menyebabkan kita melampaui batas. Padahal orang yang beriman cukup dengan apa yang dia ada. Adalah, tak ada, tak kisah. Jadi itu yang perlu kita didik hati kita, supaya ada rasa qanaah, rasa cukup dengan apa yang telah ada pada diri kita. Okey. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita tengok ayat yang seterusnya. Allah Taala sebut, okey, kana idza dukkatil ardu dakka. Kalau ada jumpa maksudnya dia sekali tidak lah. Sekali tidak. Sesekali tidak. Idza dukkatil, apabila dukkatil, dihancurkan. Ardu, bumi. Dakka ni sebenarnya terjemahan yang terbaik. Kalau kita tengok dalam Quran terjemahan disebut dihancurkan, tapi yang terbaik adalah diratakan. Okey, diratakan. Okey. Sifat manusia yang tadi cinta sangat pada hartanya, sampai ke harta-harta tadi dia tak nak infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, dia rasakan harta tersebut kekal sampai mati, boleh bawa sampai bila-bila. Allah Ta'ala kata sekali tidak, bahawa ketahuilah bumi tersebut akan dihancurkan dan akan diratakan. Okay, kita tahu bentuk bumi ada macam-macam bentuk lah, kan, dengan ada bukitnya, macam-macam keadaan.
Okay, tapi ketahuilah bila mana datang pada hari kiamat nanti, Allah Subhanahu wa taala akan hancurkan segala apa yang kita miliki, hatta yang di atas muka bumi ini kita nampak rata saja, tak ada bengkok langsung pun. Dan ini kita boleh lihat di dalam surah Taha. Allah Taala menyebutkan la yara fiha iwajan wala amta. Apabila mana gunung ganang diratakan, kamu akan lihat di atas muka bumi tidak ada yang bengkok sekalipun. Mana kata kalau kita berjalan, kita masih nampak lagi ada lekuk dan sebagainya. Tapi pada hari kiamat nanti, bila mana Allah Ta'ala ratakan, hancurkan semua yang atas di muka bumi ini, maka Allah Ta'ala ratakan bentuk muka bumi ini, sehingga kan kita tidak akan nampak ada satu lekukan pun daripada rataan tersebut. Sebab apa? Bila mana kita dibangkitkan di padang mahsyar, pada mahsyar tersebut berbentuk dia bersifat rata lah. Mana kata tidak ada sesiapa pun yang boleh menyuruh di mana-mana, celahan, dibengkokkan dan sebagainya. Sebab kalau dia bersifat ada lekukan, ada batu dan sebagainya, tak rata, maka ada peluang untuk orang menyuruh. Tapi bila mana Allah Ta'ala gambarkan, ketahuilah, apabila mana datang hari kiamat nanti, aku akan hancurkan harta yang kau tadi sayang, harta yang kau rasa akan kekal, yang boleh buat manfaat kepada kau nanti, sebenarnya tak kekal pun. Allah Ta'ala akan hancurkan dan ratakan, dan tidak ada satu pun yang berada di atas muka bumi ini. Sia-sia sahaja usaha kau untuk mengejar hal-hal dunia tadi. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Dan kita ada lihatkan dalam surah Al-Qari'ah, wa takunal jibalu kal'ihni manfush. Allah Ta'ala ceritakan antara keadaan pada hari kiamat nanti, Allah Ta'ala akan hancurkan bumi, sehingga kan hancurkan gunung ganang tadi, sehingga kan gunung ganang tersebut pecah berupa kapas yang berterbangan. Okey, yang kita tengok, kalau siapa yang tengok dekat Mekah ni, kita tengok gunung ganang semua batu bata saja, tak ada pasir pun. Jadi kita tengok adakah boleh runtuh tu macam susah. Sebab itu ada dalam surah Taha tadi, bila mana mereka bertanya kepada Rasulullah SAW, macam mana keadaan bumi nanti, barulah Allah Ta'ala cerita. Boleh tengok nanti ayat 105 lah, Allah Ta'ala cerita balik. Dan akhirnya kita boleh tengok dalam surah yang Al-Qari'ah ni, macam mana Allah Ta'ala gambarkan dihancurkan seperti mana kapas yang berterbangan. Itu kapas. Sebelum daripada Allah Ta'ala cerita berkenaan dengan bukit, Allah Ta'ala cerita dalam surah Al-Qari'ah, wa yakuna an-nasu kal-farashil mabthus wa takuna al-jibalu kal-'ihnil manfush. Allah Ta'ala akan jadikan manusia ni seperti mana apa? Katu tu. Kecil macam tu. Kita sombong, kita rasa kita hebat. Hari kiamat nanti Allah Ta'ala boleh hancurkan, dan gambaran kita dihancurkan seperti mana katu-katu yang berterbangan. Bumi, gunung yang kita tengok susah untuk dihancurkan, Allah Ta'ala boleh hancurkan gunung-gunung tersebut sehingga menjadi kapas yang berterbangan. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Okey, jadi seterusnya kita tengok ayat yang ke-22. Allah Ta'ala kata, وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. Dan datang Rabbuka, Tuhan kau, wal malaku, dan malaikat. Malaikat datang dalam keadaan berbaris. Okey. So dalam ayat ni, bila mana Allah Subhanahu wa Ta'ala dah hancurkan kita semua, dah hancurkan bumi, dah hancurkan harta-harta kita tadi. Kemudian Allah Ta'ala kata apa? Waja'a rabbuka wal malaku saffan. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan datang, Tuhan kau akan datang, dan para malaikat juga akan datang pada ketika itu berbaris-baris. Okey? Dekat sini kadang-kadang ada orang persoalkan, kita tak boleh terjemah dengan datang, sebab ni Allah SWT, kita tak boleh gambarkan. Kita kena terjemah datang juga.
macam mana Allah Ta'ala datangkan ataupun sebut dalam Al-Quran, macam itulah kita kena terjemah. Cuma kita kena sebut laisa kamitslihi syai'. Datangnya Allah tak sama macam mana datangnya kita. Okey, datangnya Allah pada ketika itu tak sama macam datangnya makhluk. Berbeza-beza. Kita tak boleh katalah datangnya Allah macam mana datangnya Muhammad ke tempat kita. Kita berbayang Muhammad berjalan jumpa dengan kita. Bukan begitu. Datang Allah tak sama dengan datangnya makhluk. Sama macam kita kata datangnya angin. Angin datang dengan cara yang lain. Macam juga kita kata datangnya banjir. Banjir datang dengan cara yang lain. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mana Allah Ta'ala datangkan ayat tadi ni, waja'a rabbuka. Allah Ta'ala sifatkan diri ni, dia akan datang pada ketika itu. Jangan duk bayang macam mana datang, kerana datangnya Allah selayaknya bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey. Pada ketika hari akhirat ini, Allah Ta'ala gambarkan pada ketika itu, Tuhan akan datang dan para malaikat akan datang berbaris-baris. Okey. Kita tengok dekat ayat ni, kenapa Allah Ta'ala nakkan sofa? Kenapa dia datang berbaris-baris? Okey, kenapa tak datang dengan malaikat? Boleh juga macam tu. Tapi Allah Ta'ala nak tunjukkan betapa hebat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dekat ni, dekat macam penolong Allah. Apa yang Allah Ta'ala suruh tanpa adanya soal lahad. Dan begitulah malaikat diciptakan. Kita boleh bandingkan. Ketua ni nak bagi gambaran lah. Ketua yang mana bila mana orang datang pada dia, walaupun orang kanan je lah, maksudnya dia happy, dia datang ataupun pekerja-pekerja yang setia dengan dia, datang dalam keadaan dia berkerumun. Dan satu ketua yang mempunyai orang-orang kanan juga, yang hebat-hebat, datang jumpa dengan tersebut dalam keadaan baik dan patuh. Mana satu ketua yang paling hebat, mana satu ketua yang paling baik. Tak lain tak bukan ketua yang mana didatang berbaris-baris. So Allah akan menekankan kalimah sofa nak menekankan kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang mana dia mempunyai malaikat yang sangat banyak, yang walaupun malaikat-malaikat ini dikatakan antara makhluk yang rapat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tetapi dalam hal-hal macam ni Allah Ta'ala gambarkan mereka sentiasa tak patuh kepada Allah, tak boleh buat main-main saja, datang dalam keadaan berbaris-baris. Dan para ulama menceritakan sofa ni, maksud berbaris-baris ni, dia berbaris-baris mengikut langit-langit mereka. Mana kata di mana langit-langit malaikat tersebut berada, begitulah mereka akan datang bersama-sama dengan Allah SWT pada ketika itu. Mana kata malaikat langit pertama datang, kemudian malaikat kedua datang, malaikat ketiga sampailah malaikat yang ketujuh. Dan kita ketahui, kita maklum di malaikat ketujuh ada satu kawasan yang dikenali sebagai Baitul Ma'mur. Dan Baitul Ma'mur ni dalam riwayat hadis Nabi SAW menceritakan bahawasanya ada 70,000 malaikat yang masuk dalam Baitul Ma'mur setiap hari untuk bertawaf, dan setiap hari tersebut mereka masuk dan tidak akan keluar. Tuan-tuan bayangkanlah berapa puluh tahun, berapa ribu tahun, dan setiap hari ada malaikat yang duk masuk 70,000. Nak menggambarkan apa lagi? Tak lain tak bukan nak menggambarkan kehebatan, keagungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mempunyai makhluk-makhluk yang hebat sentiasa taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, walaupun malaikat ini merupakan antara makhluk yang dekat dengan Allah Azza wa Jalla. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Okey. Kemudian kita tengok ayat yang seterusnya. Allah Ta'ala kata apa? Waji'a yawma idzin bi jahannam yawma idzi yatadhakkarul insan wa anna lahu dzikra. Okey. Waji'a yawma idzin bi jahannam. Okey, waji sama juga. Dan didatangkan. Yauma idzin, pada hari itu. Bijaham, di tangan neraka.
Allah Ta'ala ceritakan kepada mereka yang tadi sombong kelebihan mereka. Kelebihan yang mereka ada tidak manfaatkan kepada orang lain. Mereka ada rasa harta yang mereka ada ni kekal walaupun mereka dah mati. Ketahuilah bila di hari akhirat nanti mereka akan disiksa. Dan pada ketika itu didatangkan neraka kepada mereka. Mana kata apa dekat sini? Nak clear tak? Sebab Allah Ta'ala guna perkataan apa? Waji ayawma idin bi jahannam. Dan didatangkan pada hari tersebut neraka kepada mereka. Okey? Boleh gerak kita. So dalam ayat ni kita faham bahawasanya neraka tersebut digerakkan, didatangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di hadapan manusia, tunjukkan kepada manusia-manusia yang sombong. Okey, dan kita boleh lihatlah surah saya tak ingat lah. Waji'a yawma idzin. Apa saya ingat ayat. Nicole and Stevie ni kita kena masuk balik lah, tak? Nanti kita masuk balik lah, Ustaz. So nak keluar dulu ke sekarang? Siap. Tunggu kejap lagi 5 minit kita keluar. Okey. 15 minit lagi. Lagi kita keluar, nanti kita bagi link baru ya. Okey. Okey. Okey, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Okey, dan didatangkan pada ketika itu neraka jahanam kepada orang-orang yang sombong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Ta'ala menggambarkan pada ketika itu bila mana mereka yang sombong tadi melihat neraka jahanam, pada ketika itu mereka kata yauma idzin yatadhakkarul insanu wa anna lahu dzikra. Pada hari tersebut, yauma idzin, yang Allah Ta'ala tekankan pada hari itu, yatadhakkarul insan. Manusia teringat balik peringatan yang telah diberikan kepadanya. Macam kita lah. Kita dah masuk kelas tadabbur. Kita dah tengok dah apakah ancaman yang akan berlaku. Ini semua peringatan. Tapi kita tak ambil peringatan tersebut. Kita masih sombong lagi. Kita masih lagi melakukan apa yang Allah Ta'ala larang. Kepada ketika itu Allah Ta'ala empelak kita. Allah Ta'ala kata wa anna ni salah satu di mana. Kalau kita belajar bahasa Arab yang biasa, kita kata aina. Tapi dalam Al-Quran banyak kita akan jumpa perkataan anna. Dan di mana lahu dzikra, peringatan. Di manakah peringatan tersebut? Mana kata pada ketika itu barulah dia nak ingat, Allah ruginya aku dulu. Waktu aku hidup dulu aku tak gunakan manfaat peringatan. Atau orang dah ingatkan kepada aku tapi aku masih sombong lagi. Aku masih tak dengar lagi. Maka pada ketika itu Allah Ta'ala berlak, yang kamu buat dekat dunia, kamu duk teringat sekarang ni, semua tersebut tidak memberi manfaat kepada kamu. Sebab hari tersebut bukan hari untuk bertaubat, bukan untuk menangis, bukan untuk kesal perbuatan kita, tetapi hari tersebut adalah hari pembalasan. Sebab itu dalam ayat Allah Ta'ala kata bila mana didatangkan neraka jahanam kepada mereka semua, maka pada ketika itu barulah mereka teringat peringatan yang pernah disampaikan kepada mereka yang mereka telah berpaling. Dan pada ketika itu ketahuilah peringatan tersebut, apa yang dia ingat tersebut tidak memberi manfaat kepada dia, kerana dia sedang bersiap sedia untuk menghadapi azab Allah Azza wa Jalla. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Berkenaan dengan neraka ni lah, dikatakan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, neraka jahanam ni, riwayat mengatakan bahawasanya pada ketika itu neraka jahanam dia diikat dengan zimam. Zimam ni macam tali lah, dan setiap diikat dengan 70,000 tali. Ini nak cerita berkenaan dengan macam mana neraka jahanam tu ditarik
dibawa berjumpa dengan manusia pada ketika itu, diriwayatkan neraka tersebut diikat dengan 70,000 tali, dan setiap 70,000 tali tersebut ada 70,000 malaikat yang akan menarik neraka tersebut bertemu dengan manusia-manusia yang sombong tadi. Okey. So dalam hadis tersebut cerita akan berkenaan dengan neraka tersebut diikat. Okey. Dan diikat pula dengan 70,000 tali dan dibawa 70,000 malaikat. Menandakan apa? Menunjukkan kepada kita bahawasanya malaikat neraka tersebut sangat-sangat besar. Tempat tersebut sangat-sangat besar. Kalau tak besar, tak payah panggil sampai 70,000 malaikat untuk tarik setiap 70,000 tali di neraka tersebutlah. So Allah Ta'ala nak ceritakan lagi, pertama nak tekankan bahawasanya neraka tersebut sangat-sangat besar dan dibawa 70,000 malaikat pada setiap 70,000 tali. Dan selain daripada itu nak tunjukkan kehebatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mampu menciptakan satu azab, satu tempat azab yang sangat pedih, yang kita duduk sombong, yang kita duduk tak ingat, sehingga kita melakukan perkara-perkara yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, mungkin kita boleh masuk dengan link yang baru kot. Okay, jadi semua boleh Kak Noh akan hantarkan yang baru, kita boleh masuk lagi sekali insya-Allah. Dah lagi tak ikut dia. Masuk ya. Okey.